NANI?お前はもう死んでいる。Selamat Hari Raya guys. Aku nak pergi kerja. Pak Raya. Pergi Hari Raya lah. Kita pergi Raya. Pergi Raya. Bukan kerja. Kerja. Dah wartawan je kerja Raya. Bye bang, Raya. Hai, Raya. Assalamualaikum. Okay, aku kat kerja tadi aku sampai je kerja terus macam-macam problem datang. Penat kan nak settle problem tu. Lepas tu sekarang dah tak ada masalah. Aku tengah rehat-rehat jap, nanti nak pergi tengok. Lepas tu aku dapat makanan. Ada staff aku, rumah dia dekat dengan area Sentul ni. Dia cakap lah dekat sini je. So dia datang hantar makanan. So hari ni kan raya. Aku tak dapat raya, dia cuti. So okay, alhamdulillah dapat makanan free. Ni apa ni? Oh, rendang. Nasi impit. Ya Allah. Kuah kacang. Ya Allah. Lontong ni. Lodeh. Rendang daging, rendang ayam. Yes. Hari ni aku dapat raya. Nak makan sekarang ke nak tunggu balik nanti makan dengan member aku? So kat rumah ni kita orang berdua je, aku dengan Jai. Ada sesuatu yang sedang mencari makanan. Dia berak guys. Dia berak guys. Halo. Sorry Jai, aku makan dulu Jai. Apa nanti aku bawa balik sikit untuk kau. Apa tu? Iman, dengan kau je ke beraya? Aku beraya lah. Simpik. Aku tak suka rendang ayam, aku tak tahu. Ya Allah. 15 minit ke 12? Tiga, dua, satu. So, pemenang untuk Premiere Pro 2020 adalah Faris Ahmad dan Adam Fitri. So, korang bolehlah komen video ni, bagi email korang. Nanti aku akan emailkan lah file tu melalui email. Okay? Okay, so untuk 2017 pula, aku rasa 2017 macam lagi ramai yang nak. Jadi aku rasa bersalah lah kalau 2017 aku bagi sikit. So aku akan bagi 2 juga. Okay. Aku bagi 3 lah. InsyaAllah aku tambah lagi.
so pemenang untuk Premiere Pro 2017 aku akan bagi 3 orang sebab ramai sangat yang nak 2017 aku tengok. So macam tak adil lah. And tak ramai orang yang PC dia boleh support 2020 punya. Nur Syahirah, Evolution dan Muhammad Saifuddin. Korang-korang yang menang ni, nanti komen kat bawah video ni, email korang. Nanti aku akan tengok email korang and then aku akan hantar file tu melalui email lah. Nak install pun senang je, tak susah pun. Okay, itulah pemenang giveaway. Sorry lah, kali ni giveaway aku low budget sikit sebab gaji aku bulan lepas sikit, PKP kan. Lepas tu YouTube aku pun tak boleh monetize lagi. Jadi macam modal aku tu daripada gaji yang aku kerja. Kalau aku OT banyak, video aku tak jalan. Kalau aku buat video, gaji aku tak jalan. So macam tu lah. Jadi next time kalau aku harap bulan depan aku dah boleh monetize lah. Aku harap lah. First YouTube income aku akan buat giveaway lagi. Nanti apa yang menarik, then aku akan buat giveaway benda yang bagi aku menarik dan aku mampu, of course lah. Takkan nak melebih sangat kan. Ukur baju di badan sendiri. Thank you korang sebab selalu support video-video aku walaupun aku masih banyak lagi nak kena improve. And aku bercakap pun perlahan, lepas tu slow. Aku still nak improve tapi take time lah. Selamat Hari Raya sebab hari ni Hari Raya pertama. Mungkin korang tengok ni Hari Raya kedua ataupun ketiga. Tak tahu lagi bila akan siap video ni sebab boleh kot esok Raya kedua boleh siap. Selamat Hari Raya. Minta maaf atas aku ada salah cakap ke, aku punya info salah ke, aku minta maaf. Aku harap korang yang dapat Adobe Premiere Pro ni boleh gunakan dengan sebaik mungkin lah. Ataupun at least guna dengan cara yang betul. Janganlah salah gunakan. Untuk korang yang tak menang giveaway ni, jangan risau, aku ada bagi link kat bawah kalau korang nak beli. Tak mahal pun sebenarnya. And link ni semua aku dah try and boleh percaya lah. Boleh percaya lah. Aku dah try. Sorry lah, lambat aku nak buat giveaway ni. So hari tu aku upgrade laptop aku tak SSD. Lepas tu nak setting SSD tu makan masa dah 3-4 hari nak kesiap. Lepas tu nak install yang baru lagi, nak test. So sebab tu lah lambat. Jadi next time dah tak ada upgrade lah. InsyaAllah giveaway aku tak bawa sampai 2-3 minggu macam ni. Selamat berhari raya, selamat beraya, selamat makan. Hari ni pun nyaman je, Raya pertama. Sini hujan, mendung dan dapat makanan free. Duit raya pun dapat. Aku dah jual charger kamera mirrorless. Lepas tu aku tak dapat nak jumpa dia, tak dapat nak COD. Dia cakap dia boleh datang pick up, tapi aku kat kerja. So aku suruh member aku letak kat dalam post box bawah rumah kita orang. Lepas tu dia datang pick up. Aku bagi location, aku bagi nombor. Then lepas dia pick up, baru dia test dulu, baru dia bayar. Dia lupa bayar. Esoknya aku tanya, semalam dia pun cakap, oh sorry lupa. Lepas tu dia tanya aku kerja apa. Sebab aku selalu tak boleh nak jumpa dia. So aku asyik kerja. So aku cakap aku kerja wastewater treatment. And then dia pun cakap, oh okay, boleh check account bank, saya dah transfer. Tengok dia transfer lebih. Cakap duit raya. Alhamdulillah. Tu lah, rezeki ni kita tak boleh expect rezeki tu datang dari mana. Aku belajar degree fizik, tapi last kerja wastewater treatment. Aku kerja wastewater treatment. Orang lain time PKP terpaksa cuti, tak dapat gaji. Aku mesti dapat kerja, dapat gaji, boleh buat giveaway lagi. Tak semua benda yang kita nak tu baik untuk kita. Jadi benda yang akan datang untuk kita tu InsyaAllah baik untuk kita sekarang dan untuk masa depan kita. Jadi kita ni sebagai manusia tak payah nak mempertikaikan kenapa kita dah dapat ni, kenapa orang lain dapat ni, kenapa. Kita bertawakal, kita berdoa, kita minta dengan Allah, minta dengan Tuhan. So insyaAllah tazkirah Hari Raya pertama. Kucing ni kejar burung merpati sampai dalam ni.
Hmm.